daripada segi fokus kempen Datuk Seri Anwar, beliau lebih kepada pergi berjumpa dengan semua rakyat tidak mengira bangsa, dan juga pada ceramah-ceramah beliau nampaknya bawakan tokoh-tokoh lama, kawan-kawan lama beliau yang ahli-ahli politik dulu untuk menceritakan kembali sejarah perkhidmatan beliau sewaktu beliau menjadi Menteri Timbalan Perdana Menteri dan juga Ahli Parlimen Pematang PAUK. Seterusnya, Tan Sri Isa Samad pula, calon bebas dan bekas Menteri Besar Negeri Sembilan. Approach-nya berbeza pula dengan Tan Sri Isa Samad. Beliau tidak mengadakan ceramah tetapi beliau pergi rumah ke rumah. Kami Pemuda Barisan Nasional amat peka, prihatin, dan kami mendengar denyut nadi keresahan, kegelisahan yang melanda kita semua dengan cabaran-cabaran masa kini. Kami ingin mendengar suara hati anda, citra dan aspirasi anda untuk kami sama-sama melakarkan tawaran yang lebih baik bagi kita sama-sama membina kehidupan yang lebih cemerlang. Jadi memang apa yang PBBM buat hari ini adalah memang mencedok sepenuhnya daripada apa yang UMNO. Sementara itu, ditanya berkenaan kritikan bahawa perwakilan UMNO dan Bersatu bertindih, ini respon Ketua Amanda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal. UMNO berdepan dengan cabaran baru, dari itu kata bertumbuhnya lebih ramai parti-parti yang orang Melayu. Kita bincang minyak, tapi pengurusan kerajaan, kebocoran. Saya boleh bagi contoh, bukan saya bagi satu pandangan tidak bertanggungjawab. Betul IPP itu diluluskan di zaman saya jadi Menteri Kewangan. Tapi saudara harus honest. Honest to the truth. Tak betul. Jangan bohong. Saudara boleh semak rekod. Semak surat Tan Sri Ani Arup TNB. Dia pertahankan keputusan Kementerian Kewangan, dia bercanggah dengan EPU dan keputusan Perdana Menteri pada ketika itu.